والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. Every day we tell each other that this day will be the last, and tomorrow. Majlis pada pagi ini yang mulia dan sempena pelancaran Minggu Solidariti Palestine. Palestine, tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free. I saw those.